Bagaimana jika ada zakat pendapatan yang telah lalu? Zakat pendapatan tetapi belum dijelaskan. Kalau nak kata zakat pendapatan nak pakai mazhab lain lah, mazhab Syafi'i tak ada zakat pendapatan. Katalah nak pakai mazhab lain macam dalam negara kita, mazhab lain tu. Jadi mazhab Hanafi ada zakat pendapatan. Nak pakai mazhab tu lah, kaya kan, banyak duit, banyak zakat, banyak duit ni, nak bayarlah zakat pendapatan walaupun mazhab Syafi'i tak ada. Oh silakan. Okey. Mazhab Hanafi pun boleh juga, dia kata janji bayar, pemurah. Sila. Dia perlu jelas macam mana nak buat, kena qada. Berapa jumlah tu kena qada, kena bayar. Soalan kedua, bagaimana jika dia tak tahu berapa jumlah qada zakat yang perlu dibayar? Anggaran. Buat anggaran. Mesti kena buat anggaran.